你可以先变，那种什么？这里啦，路，路不哎，不开 VP。Dia hamil ya. Mati dan masih di lebih cepat. Jangan jangan sentuh ya skandal aku. Thank you Aisyah Rali, thank you. Skandal, buat apa? Apa dia? Skandal. Awak skandal saja. Jangan bagi tahu abang saya tau. Abang siapa? Mariam, Mariam. Saya idola abang tu. Hah? Cantik abang. Cantik abang. Memang kan. Puji diri sendiri. Anjay. Jom skandal. Jom skandal. Ya, ramai kat mana tak. PPP pol ni. Masih gitu. PPP emisi soft. Saya jaga awak tau. Saya jaga awak macam mana saya jaga girlfriend saya. Kena kena. Jep, jep, jep. Mana pat? Ada sepatah kena nengok. Kakak, kakak, kakak. Sini, sini. Cakap, cakap lu. Cakap mana lawa lu. Aduh, aduh, kau lakukan. Dia tipu, tipu, dia tipu, dia tipu. Tipu ya, Ben. Thank you, Nurul Najwa. Thank you, 100 star. Thank you, Zaro Zamani. Thank you, 100 star. Thank you, Alif Mio. Thank you, 30 star. You nak I-bomb dia? Hit. Jaga, jaga, jaga. Jaga. Skandal kau ni macam psycho je, Yen. Cah, abis kau. Hit. Takut aku Yen. Psycho kat dia. Yen, dia psycho Yen. Tolong aku Yen. I have to bomb you, bomb you. Bomb eh? Ayah, dia ni boleh je. Jangan ingat dia Terminator. Dia champion, dia boleh bomb orang suruh hati. Kau ingat kau apa? Pokok pisang. Kita ada kaki lah nak lari. Kita tak ada kaki nak lari. Thank you 20 star Syakir Muhammad. Thank you Zaro Zamani. Thank you 50 star. Thank you Izaan Daniel. Thank you for the star. Semoga diberikan rezeki. Yang mana belum masuk jangan lupa tekan like share. Yang mana belum follow page ni silakan follow kan. Tanda seru notify semua ya. Bebe. Bukan siapa lah saya. Bebe ni bagi tahu girlfriend saya tu. Apa? Yang bagi tahu Mariam pula. Kita main sama-sama. Tak tak. Dia yang diam tu. Diam. Makan dia tengah makan tu. Dia tak habis lagi buka puasa. Ya. Aku tengok story dia. Makan thank you Izan Daniel. Thank you for the star. Thank you franchise Ujai. Thank you 100 star. Harap yang sihat selalu. Dan makan sama sahur. Boleh habis ni eh. Habis game ni saya tunjuk korang. Thank you game. Mana saya star. Semoga diberikan rezeki. Nak panggil apa? Nak panggil apa ni skandal? Watch out. Orang ke tu? Oh, dia pakai MC sing rong rong. Rong rong gitu. Skandal. Ya. Yeah. Nak panggil apa kau kawan ni? Ini cepat ni. Takut eh. Tak, orang nak panggil cepat. Apa ni? Panggil
Hasnizan. Ayang, ayang. Ayang, ayang. Cayang, cayang. Cayang. Panggil cayang. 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 Hmm? Jadi skandal saya tau. Cayang. Oh, boleh, boleh. Cayang, cayang, cayang. Cayang ni cian lah. Dikala cayang, saya kena panggil you... Bebe hancing. Bebe hancing? Mm. Bebe hancing. Mm, bebe hancing. Tolongin. Tapi tahu anjing hancing tu apa? Hancing tu kotak kau tak masuk. Kau lah hancing. Thank you 30 star plus chai hujan. Thank you, semoga diberikan rezeki. Eh, orang kata tak? Aku tahu ini orang ke apa ni. Aku emesis off ni tak? Ada start? Tak dengar. Sama. Aduh. Ya, dua orang ni. Sekejap, Atta. Jom, bebe. Jom, bebe. Apa pun, apa dah? Cayang. Ada orang, bebe. Depan you. Kat batu. Attack the mark. Oh, okay. Tembak je lah. Tembak. Takut pula. You masa thank you 50 star Aziz Iman. Tak apa. Mana orang? Tamu. Dalam tamu ke atas bukit eh? Dia kan macam tu bukit ni. Chayang. Yeah baby. Jangan beritahu girlfriend saya tau. Oh, baby. habis sini je lah tau. Boleh. Sampai sini je. Oh! Chen. Hati-hati, Chen. Jom. Bebe. Careful. Lari. Oh, wow. Missy so on tak ada, geng. Missy tak ada, memang saya tembak patah itu lah, geng. Tak ada skop ke? Dia seorang ke tu? Tapi tadi rasanya dua orang. Ini skop apa? Skop 4 eh. Ada skop 4. Thank you Effendi. Thank you Rupa Plimus. Sorry Doyen pasal drama sebelum ni. Okay, siapa tahu. Thank you Farid Anwar. Thank you Pak Plimus. Thank you Hazrul Shah. Thank you. Thank you 49 Star. Semoga dia mulakan rezeki. Okay. Thank you Jumatah Masyid Zona. Thank you Adi Jahadi. Thank you 15 Star. Thank you Sadiq Sagaraga. Thank you 15 Star. Thank you Frecha Uja, thank you 50 salam dari Sarawak. Harap satu hari nanti dapat jumpa dengan idola ye. Thank you. Syawa. Kau lagi gerak? Dekat depan aku. Batu mana ni? Batu ni? Watch out! Watch out zone tu. Aku kena jaga skandal aku tu, kata. Ya tahu tu kau buat kejap buka aku tu. Kan skandal aku jalan seseorang tu. Tahu aku jap bongok. Tak apa bebe, aku ambil motor jap. Harap Secret Yudo dapat teman Dingo ke si. Tak sabar nak tengok kuasa besar Malaysia lawan dekat si. InsyaAllah. Amin geng. Secret dengan Yudo boleh comeback geng. Hey! Skandal! Kenapa awak ambil jantan lain? Tahu tak jantan tu hancing juga tau. Tak basuh, tak pernah basuh. Orang tu. Bapak weh! Watch out! Out of nowhere! Tu tak suara kita?
Watch out. Dekat kiri lah, dekat kiri lah, dekat kiri. Watch out. Kami, kami. Boleh ke? Akak hila. Sempat tak juga kat ni? Saya tengok nyawa macam dah on the way meninggal itu. Allah! Mata! Bot! Mata! Cuba bot, mata! Dah, dah. Sorry, baby. Boy, no, mata! Eh, power, bodoh, mata! Weh, akak ke mana? Aku dah mati, mata! Ya Allah! Thank you broski, thank you 15 star. Semoga diberikan rezeki. Ini ke champion? Aduh, mak. Sorry lah, aduh. Lupa eh pakai VIP. Eh. Okay, ambil lah. Mati dah, mati dah. Jangan sentuh eh skandal aku. Thank you Aisyah Rali, thank you 19 star, semoga dia berkat rezeki. Asap pun naik motor eh? Nak ambil info boleh tak? Ambil apa? Patah apa ke? Mana mic dia? Jahanam punya patah dia dilut semua. Ni ada satu, ni ada mic atas baru ni. Atas tu. Watch out! Tepi tu. Kiri. Tembak tak kena pakai. Oh, warna tak ramai dah tu. Ayah main berapa jari? Main 3 jari. Good luck see ya. Thank you Ahmad Mukri, thank you for the testa. Semoga diberikan rezeki. Asal jadi third wheeler, third wheeler. Fatah tak jadi third wheeler, dah kahwin dah. Tak, Fatah ni cover lain. Kalau cepat. Oh, wow, nyamak kan? Cepat yang hantar. Oh, wow. Hantar dia, cepat. Ni atas botol, gila atas botol. Ni, ni skandal ni kan? Nanti kalau Mariam tengok dah. Ya Allah. Apa hal motor dia? Ni amalah standing dengan you ni. Motor pun tak okey. Eh, jom. Alah. Saya marpek. Saya marpek. Jom. Jom. Apa dah? Dah. Jom. Tengok buat tak. Nanti kau nak aku apa? Penat. Cepat ada motor. Lah, dah lah single. Motor. Dah tak ada awet. Dah tak ada awet. So, nak itu orang. Tak ada persik tu. Nanti malam kita download PUBG China. Kita korang nak tak saya main klasik PUBG China FPP. FPP dekat PUBG Mobile Global ni tak ramai orang, susah nak dapat matchmaking. Kalau PUBG China senang dapat. Patah kena tinggal duk sian. Thank you Jelos, thank you 50 star, thank you Adam Azla, thank you 49 Ninja ada yang gulak Grandfather dan si do your best. Thank you 49 star, thank you. Thank you Patricia Uzma, thank you for the star. Thank you 34 star, semoga dia mudahkan rezeki. Nak tak? Nanti malam saya download ni, Pak Cina.
tapi tak tahulah macam mana nak look. Kena tanya orang pandai. Boy lah. Boy kan? Nanti malam kita download. Wish, bebe. Dia bom bebe. Bukan. You ni kan? Dia bom you ke? You. Kena ke bom tu? Tak, tak. Patang ke bom kan? Dia dah diam. Eh, bebe. Berani dia tembak apa bom-bom skandal eh. Mana orang ni? Sana. Mantap button ni. Eh. Dia nak bom mai. Kalau I cannot, dia angkat dia dulu. Tengok bebe, dia balik pun. Dia balik eh. Dia balik lari. Macam orang Indon ni. Kau Indon eh? Bom-bom orang ni. Cucuai. Orang single macam tu. Thank you Azrul Lamri Arifin, thank you 50 stars. Semoga murah rezeki. Yang mana bermaksud jangan lupa tekan like and share geng. Kasih like, kasih share geng. Mana orang ni? Au. Thank you 100 star Mak Aiman, thank you. Semoga murah rezeki. Boy Ayan, nak aku nak kau tabrak bijak. Dia ada orang kat rumah depan ni. Ah, oh, ya Allah. Enemies ahead. Jauh. Oh. Ada dua, ada satu squad ni. Dia bom you, bebe. Tu apa patah? Dah. Allah. Eh, ya Allah. Allah. Jangan di sini, jangan di sini, jangan di sini. Tu bukit. Okey. Dah mesti ya? Oh, ada UM. Tak ada. Ada bom, nak bom. Nak bom? Tak nak bom. Okay. Kiri ada orang ah. Serumah ke? Okay. Ha! Tengok. Atas Z mana boleh carry you? Bodohnya Yen. Oh lain. Sabar. Satu-satu lagi. Yang mana bermaksud jangan lupa tekan like share.